Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya ingin berkongsi satu kisah, iaitu yang diceritakan oleh Abu Qasim Junaid Al-Baghdadi di dalam kitabnya, bahawasanya beliau berada di sebuah masjid yang bernama Masjid Ash-Shuzuni. Ketika beliau sedang tunggu jenazah datang untuk solat jenazah, beliau ternampak seorang fakir miskin yang sedang meminta-minta. Lalu terdetik di dalam hatinya, kenapakah orang ini tak bekerja? Kenapa perlu minta-minta? Jadi itu detikkan hatinya pada ketika itu. Pada waktu malam, beliau tidur dan beliau bermimpi. Beliau sedang berada di sebuah kenduri. Beliau sedang duduk, lalu datang orang ramai membawa hidangan yang besar. Kita kata hidangan talam lah. Yang mana talam itu ada jenazah lelaki yang dia umpat pagi tadi itu. Lalu orang ramai pun berkata, makanlah Syekh, makanlah daging itu, makanlah daging saudara kamu itu. Lalu beliau pun terbangun, menangis, dan pada keesokan harinya beliau mencari lelaki yang beliau umpatkan itu, ataupun boleh kita kata berprasangka buruk, dan beliau pun meminta maaf pada lelaki itu. Ini bertetapan dengan ayat Al-Quran surah Al-Hujurat ayat 12. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minaz-zann inna ba'daz-zanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah berprasangka buruk. Sesungguhnya sesetengah sangkaan itu menjadi dosa. Wala tajassasu, dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan. Wala yaghtab ba'dukum, mencari-cari kesalahan, keaiban, dan janganlah kamu menyakiti setengah kamu kepada setengah yang lain. Ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu, Allah tanya lagi, adakah kamu suka? Ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan, adakah kamu suka makan daging saudara kamu yang telah menjadi bangkai? Dan Allah Subhanahu taala beritahu, fakarihtumuh, niscaya kamu tidak menyukainya. Mengikut logik akal, kita tidak akan makan daging manusia. Oleh itu, dalam bulan puasa ini, bukanlah kita puasa hanya tidak makan dan minum dan menjaga daripada perkara yang membatalkan puasa, tetapi hendaklah kita berpuasa mulut, lidah, telinga, mata dan sebagainya. Cukup sekadar itu tazkirah kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.